Alligator. Alligator. B. Boil. Boil. C. Cat. Cat. D. Duck. Duck. E. Elephant. Elephant. F. Fish. Fish. G. Gorilla. Gorilla. H. Hot. Hot. I. Itching. Itching. J. Jellyfish. Jellyfish. K. Key. Key. L. Loin. Loin. M. Mouse. Mouse. N. Nose. Nose. O. Octopus. Octopus. P. Pencil. Pencil. Q. Quite. Quite. R. Rabbit. Rabbit. S. Snake. Snake. T. Telephone. Telephone. Shoe. Umbrella. Umbrella. V. Volcano. Volcano. W. Window. Window. X. Xylophone. Xylophone. Y. Yum. Yum. Yum.
Zebra.